Assalamualaikum, salam sejahtera geng. Welcome back to my channel. Okay, hari ini kita teruskan projek kita, iaitu nak tukar disc brake belakang. Okay, so kita bersama Azim, Alung ini, Wak Iyar. So selepas Ezra dah siap, bersilir ganti dah sekarang ni geng. Okay, so sebelum tu geng, jangan lupa subscribe. So, layan video ni. Alright guys, dilamun cinta ah. Dilamun cinta ah. Okey. So, geng, itu dia. Alung dengan Azim nak proses. So, kita ambil masa lebih kurang sejam ah. Okey. Kita nak replace disc roto ataupun roto disc. Ini dia, geng. Alhamdulillah, terima kasih juga pada E-Brake Performance, geng. Oh, macam nak gaya dah. Alhamdulillah. So kita nak gantikan dulu standard. So kita nak balancekan yang depan, geng. Okay, nak balancekan yang depan. So geng, kita dekat Defro Motorsport yang ni. Hari ni kita ada Wak Iyar tengah buat terus daripada kereta daripada Pantai Timur, geng. Volkswagen Golf GTI full system juga. Alhamdulillah, semalam Wak dah siapkan exhaust saya. So hari ni proses untuk marking balik. Ataupun Wak dah buat dah, siap-siap dah geng. Nampak? Oh, pakai rebuff ke? Dah buat siap-siap dah geng. So ramai, aku terus terang lah, bagi harga terus terang. Kita starting daripada 4,000 ke bawah. 4,000 ke bawah kalau without valve lah. Kalau with valve, start daripada 4,500, 4,800 ke bawah. Alright. So jangan lupa rebutkan harga year end sale geng. Okay, kita nak dapatkan slot-slot korang. Banyak lagi weh. Lepas yang KCR tu, Wak buat 2 set geng. So geng, kalau korang nak express, dah ready untuk MKCR. Exhaust second hand saya pun ada, kalau bagi yang mana yang duk bajet-bajet. Okay, tapi nak tukar, so datang kat sini, Wak adjust kan, no problem. So geng, datang kat sini. So kita dah sambung dekat kereta kita geng. Okay, kita berjiran dengan Wak lagi, kita sambung dengan Wak lagi. So Wak dah concentrate buat kerja. Alright, so Azim buat lah. Haa, okay. Azim kan, yang paling handsome kat sini kan. Haa, yang paling handsome comel sini kan. Haa, Azim. Alhamdulillah. Dia akan famous di KL dek. So kita proses-proses dia lah geng. Kita ambil lebih kurang sejam, Zim lah. Sejam je geng. So geng, anggaran disc roto ni, pricing dia daripada 2,000 ke bawah lah, follow by sizing. Okay, yang kita ambil ni 355 untuk nak samakan sizing dia. Rim 19, yang depan 380 yang saya pakai geng. Alhamdulillah. So nampak gaya yang disc belakang ni, yang cover tu tak boleh nak pakai dah geng. Kita tengok pada Azim, Azim nak kata pakai, kita pakai. Kalau tak payah pakai, kita buang. Betul, ataupun kita ke belakang sikit lah. InsyaAllah kita tengok macam mana daripada recommended daripada Azim lah geng. Itu dia. So yang belah sana Alung dah buka lock nut dengan Azim. Sekarang adik akan famous di KL dek. Azim. Alright, so ni dia proses dia. So yang mana yang tak dengar lagi exhaust bunyi macam ni, yang Wak dah buat, yang Wak dah buat, nampak tu geng, ada nampak logo DP yeah. So kawan boleh pergi video yang sebelum ini untuk kita dengar lah. Ah, tu dia. So geng, stay tune geng. Bagi Alung dengan Azim buat kerja sikit, nanti saya ambil lah perkembangan dia. Stay tune geng. Alright guys, ini German kunci, kita buka kat Malaysia geng. Ah, tu dia. German yang kunci tak pernah tukar geng. Roto pun tak pernah tukar. Okey geng, untuk pengetahuan kau orang, ketebalan untuk roto ni dia different
Beza dengan MK5 dengan GTI kan. Ketebalan. Ha, tu dia. Kau sebut pertabalan. Okey, ketebalan. Ketebalan, geng. Ha. Ini kedai dish yang kita, geng. Kedai roto ni kita. Amy. So, geng, korang nak beli, korang boleh check nombor telefon Amy kat dalam description box kat bawah. Eh dia. Process by process. So, stay tune, geng. Alright, guys. Hey, Jim, kau buat je. Main adik kan payment adik. Ini cara-cara dia lah, geng. Kita nak buang karat-karat yang ada. Kesan-kesan degil. So set yang sama akan berulang yang rim lagi sebelah lah. Ni sebelah kiri kita dah buat, sebelah kanan belakang dia. Alright guys. Itu dia. Saya akan basuh dulu permukaan dia, bagi clean sikit. Tapi yang hitam tu, geng, maksud dia yang hitam tu, cover yang hitam besi tu tak pakai dah. Kalau kita letak pun apa yang sangkut. Kalau kita nak letak, boleh. Kita kena bengkokkan ke dia belakang sikit lah. Betul, Jim? Betul. Okay, bagi Azim clear dulu. Itu proses. Yang perlu korang tahu lah, bagi yang mana nak tukar sendiri. So boleh tengok video ni juga. Jin, kalau kita tak buka pelapan kau, kena tak? Dia akan kena ke? Lighten. Okay. Dia orang nak buat spec racing kita saya kan? Habis semua dia orang luruh. Saya kerja duk bawa balik original punya barang kan kat rumah. Lama-lama bini aku pun pijak muka dah. Penuh lah store lah. Barang golf je, geng. Alright. Dia ambil satu-satu-satu kita akan lubuh, kan. So, proses yang sama sebelah kanan. Along dah tengah proses, geng. So, kita jumpa Along. So, Along dah tengah proses benda yang sama juga, geng. Okay. Dia negeri, orang negeri Sembilan. Okay. So spring saya pakai yang Arsai je, geng. Kalau korang tanya, bang pakai tukar spring tak? Saya tak tukar spring, geng. Saya masih pakai dan kekalkan yang lama, geng. Maksud dia yang sama, yang original. Alhamdulillah, Haji basuh, geng, berkilat lepas ni. Alhamdulillah. So kalau korang nak tahu terletaknya manakah lokasi speed sensor, speed sensor korang akan nampak di dalam ni, geng. Mana dia speed sensor kita? Jap saya tunjuk korang. Tu. Terang tu suluh. Itu position dia. Speed sensor. Jim tajam, Jim. Kemikal. Alright, so Azim basuh dengan chemical, kan. Ni proses untuk kita tukar caliper ataupun roto caliper boleh lah. So stay tune, kan. Alright, gang, kita dah letakkan set pembelian, gang. Kalau yang besar ni, gang, okay.
So setiap pembelian, kalau rotor yang besar ni, dia akan bagi sekali dengan orang panggil bracket. Sekejap aku tunjuk bracket kau orang. Alright, so ni bracket dia, gang. Sorry gang kalau bunyi. Ha, ni bracket dia. So sepasang kau orang dapat untuk extend kau orang punya caliper. Nampak tak position dia balik. So Aljim nak letak. So benda-benda ni semua tak pakai, kita simpan dalam store, gang. Alright. So ni proses dia lah. So kat sini Alung duduk tengah. Proses benda yang sama juga. Sama je proses dia sebelah kiri tadi, gang. Ni sebelah kanan dah Alung duduk proses. So letak. So nampak besar lah, gang. Haa, tu dia. Nampak besar lah. Steady, gang. So kita tengok nanti dah siap ke proses-proses yang kena lakukan lah. Okay. So membesarkan. So benda-benda macam ni tak pakai dah. Alright. Okay, gang. Stay tune, gang. Okay, wak. Break time, wak. Ni, ni kin. Wak, ni aku rasa macam, aduh, gang. Dia orang main, dia orang main sepak-sepak je, gang. Made in German, gang. Tak pakai lah. Simpan, gang. Simpan, gang. Ah, jangan, jangan. Jangan, gang. Oh, jangan sepak yang tu. Okay, gang. Orang kata ha? Tak apa kalau sepak pun, jangan kita jadi hamba dengan dia. Betul. Jangan jadi hamba pada barang-barang. Barang-barang macam ni, gang. Jangan tak su, jangan, gang. Jangan terlampau tak su. Kan? So jangan letak benda ni. Saya letak, kita kan? Jaga dengan baik. Betul. Beli mahal. Beli mahal. So benda ni saya letak kat kedai wak kat sebulan dah, gang. Benda ni tak pasang-pasang, tak tengok pun. Yang ini rajin sikit kita pasang, gang. Tapi kita orang ada konvoi. Kau nak join tak konvoi dengan wak? Konvoi. CR saja. Okey. Ada satu konvoi dalam. Siapa? Konvoi tu daripada kelas Yaris punya group. Yaris punya group sebenarnya. Yaris group. Dia buat kelas kan sebenarnya. Seminar. Nanti aku bagi kau link. Okey. Siapa nak ni boleh tengok dekat Nizam Black, aku punya channel, nanti semua aku masukkan iklan. So korang support, gang. Korang boleh tengok, siapa yang nak ni boleh contact member aku. Sebab member aku baru melumpuhkan satu team Yaris kot motorsport dia. Tapi boleh join kot, macam mana aku tak faham sangat. Tapi boleh baca, tekan link dia. Boleh baca tengok sendirilah. Sebab dia orang pun tak receive. Dia orang akan ajar kau orang macam mana nak berkonvoi. Tengok dekat apa description. Yes, betul. Lepas tu nanti Papal boleh direct terus lah. Akan tinggalkan nombor telefon. Korang kena belanja benda-benda konvoi ni, gang. Etika berkonvoi. Yes, etika berkonvoi. Korang send dalam group ni, kan. Bukan main konvoi buta aje, gang. Ni diluluskan. Betul. Dia orang ada komplit semualah. So kalau kau tahu, awal aku baca tadi, kau orang dapat register, dapat sijil, e-sijil dengan t-shirt limited edition, kan. Yes. Kau orang kena cepat benda ni. Kau laju baca, kan, aku pun baca habis. Aku dah baca habis dah, wak. Kau nak kerja. So kau orang tengok, check wak sibuk, kan. So wak boleh sampaikan, tapi member wak tolong kau orang tolong support benda ni. Support. Alright. So gang, kita patah balik dekat proses yang kita pasang ni, kan. Alamak. So gang, slot servis banyak lagi. Okay, untuk buat exhaust next week kot, tak silap saya. Hujung minggu next week baru ada slot. Alright, so stay tune, gang. Alright, guys. Kita kena ada special tool, gang. Okay. Special tool dia berbentuk begini untuk push motor tu. Motor ataupun caliper kita tu masuk ke dalam sikit, kalau tidak proses untuk masuk brake pad tak lepas. Kita kena push sikit je. Long, eh? Betul. Okay, guys. Saya dah tak pergi lama dah. Okay, gang. Suruh dia. Ni proses dia, gang. Dah sampai ke tengah dah wak. Mak, tapi wak dah get ready lah MK5 punya downpipe.
dah awal-awal dah awak buat. Nampak? Menjimatkan masa. So customer daripada luar pun boleh balik awal. InsyaAllah. Ni estimate esok siap, geng. InsyaAllah. Alright. So awak buat sama juga dengung dia. Oh, geng. Yang aku bunyi dah bunyi macam MK7 dah, geng. Padahal MK6 je kereta. Dah jadi MK7. Bunyi dia, geng. Nanti kita belanja lagi sekali, geng. So yeah, and sale, korang datang jumpa wak, geng. Direct. Okay. Kalau korang tak boleh reach wak ataupun call wak, boleh direct telefon saya untuk dapatkan appointment. Exhaust tak kisah semua. A45, CLA, 7, MK8. Dialu-alukan. MK8 tak masuk lagi kat sini, geng. MK8. Tolong bawa, geng, yang mana ada MK8. Tolong share video ni, geng. Alright. So stay tuned, geng. Okay guys, so siap kita checking. So kita nak pasang balik rim. Nanti kita buat turun. So kita boleh tahu position dia macam mana. Lawa ke tak. So geng, jangan lupa subscribe eh? Alright. Ni ilmu bermanfaat untuk korang ni. Ha, tu dia. Dah siap dah. Kiri dan kanan, alhamdulillah. Smart doh, exhaust kuat, brake besar. Terima kasih pada Different Motorsport. Terima kasih pada Amy Brake. So geng, kalau korang nak beli brake, ingat lah. So korang boleh cari Amy E-Brake Performance. E-Brake Performance. Korang searching kat Facebook pun dah keluar dah iklan-iklan, segala iklan dia. Alright. So yang original ni kita balik basuh elok-elok. So kita simpan kat dalam store lah, geng. So stay tune, geng. Kita tengok lagi waktu dah buat turun dia macam mana dia, bentuk dia. Okay, full dengan rim ke tak. So stay tune, geng. Alright guys, itu dia. Alhamdulillah dah siap pasang. So ni dia lah dia punya rupa selepas pasang, geng. Ha, tu dia. Ini kita tunjuk lebih kurang lah. Cuma rim dia 18, kita 19. Okay, tu yang original lah. Lebih kurang sizing dia. Ha, dah incem. Ah, kita tunjuk kereta, kereta wak lah. Kereta wak, kereta wak. Kereta wak. Ha. Alah. Boleh lah kan, nampak. Okay. Itu dia lah sizing dia, geng. Okay. Sizing dia. Okay, sizing dia. Alhamdulillah. Dah selesai pun pasang. Okay, geng. So, jangan lupa subscribe, like, comment and share. So, bagi yang mana yang tercari-cari brake, rotor. So, korang boleh pergi ke description bawah. Check nombor telefon Amy ataupun E-Brake Performance. Kat sana korang boleh dapat lah. Harga, nak tanya harga, saya nak cakap harga saya tak tahu. Okay, tapi yang saya tahu, yang kalau model yang saya pakai ni untuk rotor atau rotor disc belakang bawah 2000. Alright. So geng, sampai di sini saja. Kita jumpa lagi di lain episode. Assalamualaikum. Bye bye. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby.